Okay, masuk home. Ini jambah home. Untuk setting wifi eh. Masuk home. Pergi ke setting. Lepas tu pergi ke setup. Ni atas pergi ke setup. Tekan ok. Enter. Okay. Pergi ke network eh. Ini kena network pakai tepi. Okey. Lepas tu saya lihat atas tu. Atas sekali tu. Ada internet. Okey, atas sekali ni configuration eh. Configuration tu pakai tepi. Dia akan keluar macam ni. Okey. Pergi ke interface. Kalau tepi, hidupkan wireless. Okey. Hidupkan wireless, jadi wireless jadi hidup situ. Nampak? Way on wireless ni. Lepas tu masuk wireless setting. Scan. Dia akan keluar. Okey. Ini untuk setting wifi.